Salam sejahtera Malaysia, berita terkini. Seseorang selamatkan UMNO daripada diharamkan, kata Ahmad Zahid. Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidin mendedahkan cubaan untuk mengharamkan UMNO pernah dipatahkan seseorang. Bagaimanapun, Pengerusi Barisan Nasional BN itu tidak mendedahkan identiti sebenar seseorang yang beliau maksudkan itu. Beliau berkata demikian sebagai maklum balas kepada kenyataan Pengerusi Perikatan Nasional Datuk Seri Saifuddin Abdullah matlamat dan objektif penubuhan bersatu untuk menggantikan UMNO tercapai selepas memperoleh kemenangan 70 daripada 112 kerusi majoriti Melayu pada pilihan raya umum ke-15. Saya telah bagi tahu daripada awal-awal bahawa matlamat penubuhan bersatu jelas secara tersurat dan tersirat untuk membunuh UMNO. Jelas bahawa di dalam PRU15, matlamat ini sebenarnya jauh daripada sasaran mereka. Kita harap ini akan menimbulkan kesedaran dalam kalangan rakyat, khususnya ahli-ahli akar umbi, bahawa tujuan halus mereka itu mesti ditolak ahli-ahli UMNO seterusnya. Kita tahu bahawa matlamat mereka lebih jauh daripada itu sebenarnya apabila buat pertama kalinya ketika seseorang menjadi menteri dalam negeri yang di atas mejanya telah ada surat untuk mengharam dan membatalkan UMNO. Namun kita telah mengucapkan terima kasih kepada seseorang itu yang telah dapat membatalkan hasratnya itu, katanya kepada pemberita selepas menghadiri sambutan ulang tahun ke-10 Persatuan Usahawan Wanita Cina Malaysia di sini semalam. Sekian berita yang dibawakan kali ini. Terima kasih.